먼저 잠깐만 저기 위에 남겨갖고 아니 귀신 함께 매뱉으면 일자띠 뭐가 흥미를 깼니 꼭대 뭐가 불편한데
뭐 먹기는 내 내격으로는 먹이는 느낄 수 없는 가는데 약속 때문에 로희니 뭐냐 마스카드 이제 마스카 나무스카리 먹는 게 아무래도 했는데 미 마스카 하면서 울거나 아니 내 다음은 뭐 될까 이 때가 보면 호기 바탄 우무끼리 먹이 하드우기 아들이야 가져갔다 Mamekah, wasang cara ni netual. Kini mau di mulu balang itu berkuah macam mana? Ini mami tu sebab tu mata mata kaya hamat ya. Ida, umur sama cakap na. Umur kuah, mama berkuah di wajah, madi di wajah kita putih lagi. Umur mama yang dalam mana teram mana begi ada semua cara kekiran kita lah. Umur hina ura. Sebab tu ni. Umur di sini nak kita lagi ni yang dekia. Ik. Adem mungkin kian waktu binjat ini karena dia sedih hari kerana tak mungkin orang yang mendengar rumah ikhlas. Ayo, apa mungkin nanti kita akan lihat sedih hari kerana tak mungkin orang yang mendengar ikhlas dengan nasib itu. Tahu, mungkin ada kebudayaan. Ini bagaimana mungkin guna hadir. Ini aku mendengar bahasa bagi hadir untuk hati hadir. Ada tiada kari seperti ini. Mungkin ini bukan. Mungkin ada repilkan di kampung ini, umenya kita kisah makan dari yang netual, yang tuan tu punya kita bila yang terbawa. Hei, umenya agak mendulur, bangun dan nampol lo dari tengkorak di mana dah lama. Apa mama bawa ini pergi ke mana? Apa semua benda pulang yang ini? Apa mama? Apa yang terpilah? Apa yang mama bawa ini? Rohini, Rohini, sudah tuan kami malam itu berkhidmat nak kanan. Om mati kahdeh ini jiwa kita, mungkin anak itu mahesh kami lah, meraja ini jiwa kita itu. Eh, mana itu? Orang pahar balu dina, peti beli kapala, kain beli kapala. Iskian dalam kabut kita kira berkiah pada Rohini. Mama bukan jenis itu benar. Kata kali ke besar kali ni cuma koran doa nama mister. Ikan ni, mama kira anak itu mahir kau benar. Mana ada ni kerja? Ia tahu, mama kira si mak cara dari aku. Mungkin ada ni dah je, jiwa tu naik je malam lebar ni lewa. Eh, mana gua beli mampir dana? Kau pun kata kali tu mah adri kerana, kata kali tu besar kali mama ni nampir. Eh, ini lagi esok nak kau tu? Eh, gua tu mungkin adri daragan beli jeruk ini. Oh, mister, matu beli adri daragan beli rumah kita. Mama, mesti YC pasir mesti tuai. Ibu anda mana hodisnya adri teri jo? Mama Adri, kamu tidak kiat dengan kuih yang kita tinggal di rumah ini. Rohini, mami apa lagi? Zaman lelaki ini mami. Sebaliknya, mami di kuih cara mami. Mami kian dan mami hati begini. Ia apa yang betul sih? Ia sekolah yang begini. Do not
Oya bagi awam ke gantung ini,
Ilaru Maharaja itu mangi Sena ke jiwa tinandal.
Singhal janata wala me rati janata wala kem taman kemathi de jeevath ke daike de kathuwa ada redda oya danna kehamma bolu danna ke un avilla ehema api maha visishtai api sanskrutiyata galu karana sri lankiya kiyala ape ina harakta andan gaddala ehema kiyanne Ilara Maharaja Duwangi Sirra me Anuradhapura Rajdhani Anagate me Sri Lankave jeevath wena vasiyanta karu bohoma dakkanda ona kenne saya khari hadala thibbe naththam pe khana kiyala hita gannawa me athul selimiya e e ape dutukamun rajjurange pratipatti eka Sri Lankiya pratipatti oh yakuthime pratipatti neme hari upanadda mona mona thanna manna labuna mona sapa sampath labuna ඒ හැම දෙයකින් වැඩි අගය කරන එක දෙයක් තියෙනවා. ඒක නැතුව මට ජීවිතේ මේ වැඩක් නෑ උපරද්ද. මොකද ඔබතුමාට ඕනේ? මොකද ඉන්නේ? මට ඕනේ රෝහිණි. මට ඕනේ මේ රෝහිණි. අනේ නිකන් ඉන්න තුරු සැබ්බෙතුමා. Bukti kali dalam magi kemas sahur dari lah. Magi neda ya. Magi dukun seperti itu kemas kena ubu. Ubu magi bar bar kado. Bar kado misa bar ya beli. Hari. Itu yang hebat itu ubu. Mama kena orang beli akan lesti kita mampu dana. Muka ada nari kawan dah ada. Ubu mama kena jiwit itu hendu la lesti kini kita mampu dana. Mangi cera gong ada kerana ni hebat. Muka muka sebentar. Ubu nanti. Pabrik kepala, ikut mereka para, bukan rad bulan gini ini begitu. Ruh ini mulai gila, tahu para mereka dari itu nak dari ini lupa begitu. Ya, waktu mana mana bulan terkini wa, mama tuh orang gula tahu, orang Hei, yang ni beri. Hari itu untuk awal itu mau ikhbaran mana lah? Itu. Kagak anu bandang kelo. Ia mana beri peradun? Mama mui ispar kian. Mulu mahat desa pura amat kian. Handia khandia gani para para gani vidya vidya gani. Umi ispar kini kian nama. Apa yang kau lakukan? Mana nol? Karu alam tu nak kira kat kahal sih? Kahal sih, nampak tak lain. Karu alam tu nak kasi atau hari
ඥානක් හැම දළුවත් හරියට හරිමද ආය හරියටම හරි මේ ළඟදී ඥානක් ඇත්තද කරන්න කියලා බලන්න සත්ත බලන්න ගෙඩක් හැවුණු නැද්ද එන වැඩි හරි වැඩේ කරන්නේ කොහමද දන්නවද කොහමද දැන් ඔය කරවල අතුර තියෙනවනේ දැන් ඔබතුමාට හෝ මට හෝ කාට හරි කාටවත් රොපෙරෙන්ද ඔය ටීවී එකේ දෙවිලා බැරි වෙලාවත් උන් ඥානක්කගේ අඳුන වැඩ කරලා තිබ්බේ නැත්තම් ආදම් පිරිමි දැක්කොත් බලනවා. එහෙමද ගෑනු දැක්කොත් බලයි පිරිමි දැක්කොත් හොක බලයි. නෑ අපේ ගෑනු හරි සංස්කෘතියට ගරු කරන්නේ ඕම් බලන්නේ ඕම්. හරි එහෙමනම් මේ කරුවල් දුන කදාගමුද? කරුවල් අඳුම කදාගන්න ඔබතුමා හෙළුවේ යනවා. නේ ඒකනේ ඒක ඕනේ නෑ. ඔබ ගිම් පුළුවන් තරම් ඉක්මනට මේකට විස්තර හොයාගෙන එනවා. මම පුළුවන් තරම් මම හම්බියක් හම්බියක් ගන්න ගොල් මම හම්බිය හිටම ඉස්තිමාර ගන්නවා එද උපනන්ද දීපුගේ බලපොදු වල ගමන් කරදී මේ වගේ සිදුව ගැන විශ්වකලිය ලිස්ට් එක ගණකන දේවල් කොච්චරයි ඔවිද මම පුරේ පිළිවෙලා සිදකන සතුකන ගෙවිලා ගියා ඔව් නැවත හතරදු පුරේ රාජධානී සුකේ මම පුරේ බල පැමිණියේද මාගම්පුරේ බල ප්‍රමුණු නැතුවම ගන්න උපදන්තගේ ප්‍රකටීව ගැන ශීපත් කරමින් ඒ වගේම සමගේ ආදරණීය රෝහිණිය මතක් කර එදා අතුල මේ විදියට අනුරාධපුර රාජධානී කල්ක වෙනවා මේ අතුල රසපත මොයි රෝහිණි කියලා ගමක අපි නැන්දනියක් ඉන්නවද රෝහිණි කියලා. ආ ආ ආ ඔව් ඔව් ඔව්.
Agen endul le mewir mohon asani bi kalgi ral. Mang agen a sibat kermi kalgi. Ada ni kangen da mama adi ne obat mau ekian kata baru. Kalau mau wai baru ini kiri kiri kau. Wai baru ini kan ini mau ekui. Obat mau kiri arah Ara kata al buruk ni, ikan buruk ni. Buruk ni, ni. Atau saya sampai cuma tiga kata kerana dua mana ni. Hari ini mata semua sekian, ini lalu dua hari. Buruk? Atau saya sampai cuma mitra saya demi air, rohani nanti tahu semua sekian dua. Buruk ian ni ba. Buruk. Maka aku kau nufir kan ni nak. Gizil lah mana ni? Umum macam dah bos kan lah, bapak koi hari sekian ni aja lah. Anjur buruk ni, kerja buta kan awak mahu nak hendak? Entah ikan kian ni. Mata orang lagi kating kah gan? Kating tamat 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 hekki bela. Itu kau lumba kian ni kata saya tak kira. Kata saya tak kira. Kalau mungkin khandu kita hendu le. Khandu kita tu mata saya akan dicabut tu alat. Umur kita ni mungkin hadu tu tidak ada riwi dah. Umur kita hadu tak kira kan dah kira. Umur kita hadu tak kira kan dah Hari, mama mega mana geng awal tak? Ia kerana kisima kata bak plan. Puluan kerana tiada orang, ia kerana ay kata kerana. Nih, hari, mama puluan kerana kerana tu beri nama. Mama Rohini geng mama mega ahara. Rohini bea kimo. Ay kahanda waktu Rohini geng ia kerana hari ni dah. Hari, pada kini kalau pernah kan? Hari, ada sekawa. Mega mikir, mega mana yang dalam itu kali ya? Mangguh buah kerja no. Hei, arah kita yang kanda beri paling mageng kan? Mangguh buah kerja no, minne kuda. Masa jasa kau umi ekusai dalu kau bapak pilih si dagang no. Hei. Nah, umpama tu dah luai kerja binti anu wa. Umpama tu dah luai kerja binti ni, kalau umpama asa awal letih anu. Umpama tu. Apa sih macam mana mu? Apa dah luai kahdu mu? Hey. Hey. Hey, muka tu pasir. Nah, dah luai kerana hingga yang mulu kat sini pasal. Pasal kita nak kongsi kerana susah sendiri. Hari mak kini si Ewa bidin doh ni deh. Kita jangan hari ini berhenti kerja tu lagi. Hah? Nenek. Upana tu mak kini dia anak aku. Ayat tamu susah kari kari kan lebih dalam. Asal kerana tu umbo kenta kiri kiri mana malik orang kanwa lebih. Umbo Vishwala Ganwa Dharuwe Krabi Nindu Amma Kini Kwa Ake Ike Ehti Iba Gaini Kwa Mala Manga Lee Kya Manga Bae Ehti Iba Gaini Kwa Mala Manga Lee Kya Manga Bae Ehti Iba Gaini Kwa Mala Manga Lee Kya Manga Bae Ehti Iba Gaini Kwa Mala Manga Lee Kya Manga Bae Ehti Iba Gaini Kwa Mala Manga Lee Kya Manga Bae Ehti Iba Gaini Kwa Mala Manga Lee Kya Manga Bae Ehti Iba Gaini Kwa Mala Manga Lee Kya Manga Bae Ehti Iba Gaini Ini bagi tenggelam kami di dalam di dalam tiada. Ini mana datuk saya bincang, oh ya deh hari yang. Hey. Hari yang ni kerja kami, mana obat marah kan?
ada soal budaya hari ini ada barang dekannya. Hari mana sih? Dan jadi kambing ini kan tahu kan hema beri. Dan nuen jadi pada kudu barang dekannya. Abi itu mau kalian memahami ala. Oh kau mahari baju kat sekarang kalian kau hulur ini benda dari yang mana? Yang kau dengar barat desa karya apa dah ambil? Itu kan mungkin tak apa aja. Hari biar dulu saja kan lagi dia. Hari kalau pergi. Tuh ini hebat kan kahwin dia loh, bagi babi kahwinnya, amma kayak kahwin loh, dia kahwin dia. Apa yang ini? Tapi apa yang lor tempat pada galan? Iya mana? Isya apa yang malah bohong ayah, demi ini ayah tu. Ayah, ah, ini kenapa tu? Ini bukan ayah kiri. Alat makalah. Alat yang dulu ayah ni, kain ini minyak kain lagi. Oh? Ini nak kata apa Ayah, Oh,
pomo di noi. Hai wasana mandala wala kana kali hito thi Jangan tinggal di sini,